Iya, mati suci, sinyal suci itu mah. Wah, gitu dong, mawa itu nak kapeknya ya. Apa ijo mah kapeknya suang. Kalau nak salah pe. Kapeknya. Tidak dah. Aku masih belum ada yang ditutup. Ini mana kesan loh? Ini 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 kesan loh?
Chắc ở đây đấy ạ. Ya ini kita cari celananya, Bu.
Bang, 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 akan beli tiga baju aja nak. Pokoknya soalnya sakit mana tak kasih kan nak pakai sebayanya mampir banyak video nak. Berat-berat ya. Ngomong macam tumpah kuah sate lah ni, kuning-kuning. Oke, tanpa banyak bacot kita langsung ke Solo. Tasnya belum, tasnya. Dalam.